Angkasa Salam sejahtera dan salam sehati sejiwa. Kumpulan Yayasan Sabah KYS terus mempelbagai usaha dengan menceburi bidang-bidang lain demi membawa perubahan dan pembangunan mapan rakyat dan negeri. Ini termasuk sektor-sektor berpotensi tinggi seperti industri minyak dan gas, perikanan, teknologi akuakultur dan industri makanan. Terus diberi perhatian pemuliharaan hutan dan ekopelancongan negeri. Ketua Menteri Datuk Seri Palimah Musa Haji Aman berkata bidang tersebut mampu membawa peluang pekerjaan kepada rakyat negeri ini khususnya kepada pelajar yang mendapat peluang pengajian daripada KYS. Datuk Musa yang juga pengurusi Lembaga Pemegang Amanah Yayasan Sabah berucap pada majlis kesyukuran ulang tahun beliau anjuran kumpulan Yayasan Sabah di Menara Tun Mustafa, Kota Kinabalu. Datuk Musa turut berbangga dengan pencapaian KYS yang mampu menyediakan kemudahan pendidikan setanding institusi pengajian di negara lain. Justru beliau berharap organisasi tersebut akan terus menyokong usaha kerajaan negeri dalam memastikan rakyat terus mendapat manfaat daripada pembangunan pelbagai aspek. Terdahulu pengarah Yayasan Sabah Datuk Sapawi Haji Ahmad berkata KYS akan terus komited menjayakan agenda transformasi bagi memacu pembangunan rakyat dan negeri antara usaha dilaksana termasuklah memperkukuh bidang perniagaan yang berpotensi seperti peladangan agro, pelancongan, hartanah dan pelaburan. Universiti Malaysia Sabah UMS terus mengorak langkah dengan, dengan bekerjasama bersama pihak industri dalam melakukan transformasi dari sebuah universiti berasaskan pengetahuan akademik kepada universiti berasaskan keusahawanan akademik. Naib Canselor UMS Profesor Dato' Dr Muhammad Harun Abdullah berkata, menerusi konsep itu universiti bukan hanya bersifat akademik semata-mata tetapi bersifat industri gunaan yang mengaplikasi ilmu ke dalam realiti kehidupan, sekaligus mewujudkan situasi menang-menang kepada universiti, industri dan masyarakat. Buat permulaan UMS telah memetrai Memorandum Persefahaman MOU dengan syarikat Yunfuk Resources Sendian Berhad Januari tahun ini, sebuah syarikat perusahaan, pertanian dan peternakan yang berjaya. Kerjasama itu katanya memberi limpahan kepada beberapa buah fakulti yang membuka peluang seperti tempat latihan pelajar, ruang penyelidikan akademik selain peluang pekerjaan kepada siswaza. Profesor Datuk Dr. Muhammad Harun berusaha sempena Majlis Amanat Naib Chancellor di Dewan Chancellery UMS Kota Kinabalu. Menurutnya, pendekatan konsep keusahawanan akademik itu telah lama dipraktikkan universiti luar negara seperti di Jepun, Korea, Taiwan dan Amerika Syarikat. Stanford University misalnya berjaya melahirkan siswazah yang mengasaskan syarikat berteknologi tinggi seperti Google, Instagram, Snapchat, Yahoo dan pelbagai. Syarikat yang menjadi teras kepada pembentukan Silicon Valley dengan janaan pendapatan 27 trilion dolar Amerika Syarikat setahun. Sehubungan itu, Profesor Datuk Dr Muhammad Harun menggesa Pusat Jaringan Industri dan Komuniti UMS mengenal pasti kekuatan setiap fakulti untuk menjayakan konsep tersebut. Dalam majlis sama, Datuk Harun memberitahu Universiti Malaysia Sabah UMS memperkenalkan satu sistem ganjaran kepada pekerja yang cemerlang dalam melaksanakan tugas-tugas mereka bermula tahun ini. Menurut Dato Harun, kriteria penilaian adalah mengambil kira aspek-aspek kesukarelaan, komitmen, pelaksanaan tugas-tugas lain akademik, keikhlasan, kerjasama berpasukan, beban tugas dan kepatuhan kepada ketua. Ia juga merangkumi kesudian bertugas tanpa mengira waktu dan nilai-nilai murni yang diamalkan. Pekerja yang terpilih akan diberi ganjaran menerusi gaji bulanan. Ganjaran tersebut katanya sebagai dorongan kepada warga kerja UMS agar bekerja lebih kuat. Sebagai perintis, tiga orang pekerja cemerlang daripada Jabatan Bendahari dan Jabatan Pembangunan dan Penyelenggaraan akan dipilih untuk menerima ganjaran berkenaan. Highly Immersed English Program atau HIP merupakan medium penting dalam mendorong pelajar untuk mempelajari serta menguasai bahasa Inggeris secara lebih komprehensif dan menyeluruh. Keyakinan itu disuarakan Timbalan Pengarah Jabatan Pendidikan Negeri Hajah Maimunah Haji Suhaibul. Ia merupakan salah satu program dilaksana Kementerian Pendidikan Malaysia selain Dual English Program. Program HIP dilaksana di bawah dasar MBM-MBI iaitu mempertabatkan bahasa Melayu dan memperkukuhkan bahasa Inggeris. Menurut Haja Maimuna, pengenalan HIP membuktikan komitmen tinggi serta usaha berterusan Kementerian Pendidikan dalam memacu pembangunan pendidikan menerusi penguasaan bahasa asing. Tambahnya penguasaan bahasa antarabangsa sebagai bahasa komunikasi utama mampu melahirkan pelajar yang lebih berdaya saing dan dinamik tanpa meminggirkan bahasa Malaysia dan bahasa Ibunda sebagai bahasa kebangsaan dan bahasa pertuturan seharian. HIP ini bertujuan untuk kita create environment bahasa Inggeris di persekitaran sekolah. So sangat sesuai sekolah SK Pulau Sepanggar ini kita bangunkan untuk menjadikan dia sebuah sekolah yang berlatar belakangkan bahasa Inggeris. Beliau ditemui pemberita RTM selepas melancarkan program berkenaan di Dewan Kampung Pulau Supanggar, Kota Kinabalu. Majlis turut dihadiri Pegawai Operasi Maritim Kota Kinabalu, Lieutenant Madya Muda Musa Dail. Hajah Maimunah yakin pemilihan SK Pulau Supanggar sebagai perintis program berkenaan mampu menjadi contoh terbaik kepada sekolah lain dalam memudahkan penggunaan bahasa Inggeris dalam sesi pengajaran dan pembelajaran PNP di sekolah. Mengenai pelaksanaan konsep sekolahku, warisanku, Hajah Maimunah memberitahu ia membuat mesej jelas untuk menjadikan sekolah sebagai pusat kecemerlangan pendidikan. Justru katanya permufakatan antara ibu bapa dan guru perlu diteruskan bagi melahirkan pelajar yang berjaya pada masa depan sekaligus mengharumkan nama sekolah menerusi pencapaian cemerlang dalam akademik dan kokerikulum ditubuhkan sejak 1963. SK Pulau Sepanggar yang terletak kira-kira 48 km dari Bandaraya Kota Kinabalu merupakan sekolah grade A kategori luar bandar. Sekolah ini diduduki 262 pelajar dengan jumlah tenaga pendidik seramai 28 guru. Dalam program sama, Haja Maimuna menegaskan keselamatan pelajar dan guru yang menggunakan pengangkutan bot melalui jalan laut wajar diberi perhatian serius bagi memastikan mengelak insiden buruk berlaku. Sehubungan itu beliau berharap agensi penguatkuasaan maritim Malaysia APMM dan pihak berkuasa berkaitan akan memperkasa penguatkuasaan keselamatan di perairan khususnya di kawasan sekolah kebangsaan Pulau Sepanggar. Tegasnya langkah berkenaan adalah wajar disebabkan majoriti pelajar dan guru yang berkhidmat di sekolah berkenaan terpaksa menggunakan perkhidmatan bot penumpang untuk ke sekolah. Hajah Maimunah berkata demikian sebagai reaksi terhadap insiden pelanggaran bot penumpang dari arah penambawan serusup pada 12 Mac lalu, yang mengorbankan enam orang termasuk seorang kanak-kanak perempuan berusia lima tahun. Sementara itu, pegawai operasi maritim Kota Kinabalu, Lieutenant Madya Muda Musa Dail menjelaskan demonstrasi keselamatan di perairan merupakan antara pendekatan APMM terhadap komuniti setempat. Selain memastikan keselamatan pelajar dan guru di perairan laut sentiasa dipantau dari semasa ke semasa. Untuk sekolah di pulau-pulau ini, ini adalah yang pertama kali ya. Mungkin selepas ini akan diteruskan ke Pulau Gaya ataupun di mana-mana pulau seperti Pulau Mentanani. Menurutnya demonstrasi julung kali ini memberi gambaran sebenar tentang kaedah dan teknik penyelamat bangsa yang jatuh di laut. Ia dijayakan empat anggota APMM menggunakan bot kilat 36 dari pangkalan APMM Kota Kinabalu. Pembinaan bangunan baharu pertubuhan peladang kawasan PPK Tenom akan dilaksana April tahun ini dengan peruntukan berjumlah 2.5 juta ringgit. Ahli Lembaga Pengarah Pertubuhan Peladang Kebangsaan Nafas, Datuk Haji Ismail Haji Umar berkata, bangunan berkenaan sepatutnya mula dibina pada bulan November tahun lalu, namun tidak dapat dilaksanakan disebabkan beberapa perkara yang tidak dapat dielakkan beliau berucap merasmikan mesyuarat agung ke-38 PPK Tenom di Dewan Seri Panglima Antanom di Tenom. Dengan adanya bangunan baharu yang serba lengkap dan selesa, berbanding sebelum ini diharap dapat meningkatkan lagi daya saing dan produktiviti ahli PPK Tenom. Dalam perkembangan sama katanya, nafas turut menyasarkan untuk membuka lebih banyak agro bazar rakyat satu Malaysia dan pasaraya agro di seluruh negara. Ia bertujuan memperkasakan lagi pendapatan sosioekonomi para ahli PPK dalam jangka panjang. Pihaknya juga menyediakan tabung pinjaman mudah kepada para petani dan dana peladang kebangsaan sebagai badan pembiaya kepada projek-projek berdaya maju yang memberi manfaat kepada penduduk luar bandar. Cabaran Perahu Naga Teluk Marudu 2016 yang berlangsung esok antara pengisian acara sempena Tahun Melawat Kudat 2016-2017 yang akan dilancarkan pada 11 April ini di Kudat. Menurut pegawai daerah Kudat, Sabdin Ibrahim, cabaran perahu naga yang julung kali diadakan ini memulakan cabaran kayuhan sejauh 25.2 km dari Esplanade Siday Kudat hingga ke dataran Bengkoka Pitas. Kayuhan dalam tempoh 5 jam ini akan dimasukkan dalam buku rekod Malaysia bagi kategori catatan masa terpantas. Sabdin menyatakan demikian kepada RTM di Kompleks Bersepadu Kementerian Komunikasi dan Multimedia Malaysia KKMM Kota Kinabalu selepas mengadakan kunjungan kepada pengarah penyiaran Sabah Haji Ali Ngasio dan menjadi tetamu dalam segmen ekspresi Sabah FM. Festival Kudat pada 28 Julai merupakan acara kemuncak menarik dalam kalender Tahun Melawat Kudat tahun ini. Antara acara lain yang dirancang termasuklah pertandingan baskes, sambutan Hari Penyu Laut Kudat dan Sunset Music Fest Tip of Borneo. Seterusnya kita ikuti peristiwa yang berlaku di Sabah dalam diari hari ini. Paparan diari hari ini kita mulakan dengan program perasmian kejohanan dat terbuka Sabah peringkat antarabangsa kali ke-11 2016 yang berlangsung di Dewan, Bandar, Dewan Masyarakat Kota Kinabalu. Acara bermula pukul 10 pagi ini diadakan bersempena sambutan hari ulang tahun Bandaraya Kota Kinabalu ke-16. Seterusnya pada pukul 2 petang diadakan program gotong royong perdana warga kerja Dewan Bandaraya Kota Kinabalu DBKK bersama Mayor Bandaraya Kota Kinabalu. Gotong royong diadakan di perkarangan di BKK Kota Kinabalu. Paparan tadi mengakhiri bahan berita dari Sabah hari ini, 1 April 2016. Sebelum berpisah, kami warga kerja RTM Sabah mengucapkan selamat menyambut Hari RTM ke-70. RTM 70 tahun setia bersama membina negara. Kembali kepada Farish di Angkasa Puri. Silakan.